Hai guys, assalamualaikum. Welcome back to Tip Ani Channel. So hari ni kita orang semua nak memperkenalkan diri kita orang. Boleh panggil Alia. Saya berumur 11 tahun, bersekolah di SK Bandar Udara 2. Hobi saya ialah menukis dan berenang. Makanan kegemaran saya pula ialah nasi lemak dan nasi ambang. Jawatan saya di sekolah ialah sebagai seorang pengawas pusat sumber dan SLB, Student Leader Board. Okey, saya Puteri Islam dan 1M1S saya olahraga. Okey, kelab saya pula kelab tarian. Okey, ada tarian inang, tarian sapin. And then kami memang selalu buat persembahan and masuk semua pertandingan. So, itu saja yang ada boleh share kat korang. Bye. Welcome back to TV Ani channel. So hari ni Arisa nak perkenalkan diri Arisa. Hi guys, nama saya Arisa Karina, berumur 8 tahun, bersekolah di Sekolah Kebangsaan Udara 2. Hobi Arisa bermain aquabit, belajar, membeli basikal, berenang dan lain-lain lagi lah. Makanan kegemaran Arisa, bubur, mi sayur. Tapi nasi goreng Arisa tak suka. Dan minuman, Arisa suka Milo ais. Okay. Arisa ada menang pertandingan RTM FM Johor. Arisa dapat tempat pertama. Bercerita, so Arisa ada kelab chess. So bye guys, itu saja untuk Arisa punya perkenalkan diri. Bye. Hi guys, hari ni Amsha nak perkenalkan diri. Nama saya Amsha, kujari pengam latif. Dan saya umur 6 tahun. Saya happy birthday 1 Januari. Dan makanan kegemaran saya nasi goreng dan minuman. Minuman saya suka Milo ais. Okey. Hari ini ni je yang saya nak share kat korang. Bye. Hai, assalamualaikum. Saya ingin memperkenalkan diri saya. Nama saya Muhammad Kaisyain bin Abdul Rashid dan berumur 11 tahun. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Taman Universiti 3 dan berjawatan sebagai pengawas sekolah. Hobi saya ialah bermain melukis dan bermain hoki. Dan makanan kegemaran, nasi tomato. Minuman kegemaran, lychee ice. Itu saja yang saya nak kongsikan. Bye. Hai semua. Hari ini saya nak perkenalkan diri saya. Nama saya Rashika Umaira binti Abdul Rashid. Saya sekolah di Madrasah Tafiz Aliman. Hobi saya melukis. Makanan kegemaran saya ketam masak lemak. Minuman kegemaran saya sirap limau ais. Saya cousin kepada Alia Arisa. Dan juga saya kelas di 3 Atrabul Aliman. Dan itu saja saya boleh kongsikan kepada semua. Bye. Hai guys, hari ini nama saya Firas. Hobi saya main basikal. Nama sekolah saya
madrasah Tafiz Aliman. Kelas saya apa tu? Satu Azawira. Kemarin saya makan adalah nasi tomato. Minuman saya adalah Milo Tabu. Okey, itu yang saya boleh. Bye.